Mami, I want eggs only. Okay, wait. Dek! Terpercik lah. Annoying betul lah dia tu. Yes, sedap tak love? Oh sedap. Macam mana kat kedai Thailand? Kedai Thailand. Tak aku buka. Oi, semangat selera makan lah. Sekejap lagi nak pergi Eira. Nak masuk kerja dah. Letak muzik sektor kini. Amboi. Amin. Ya. Yeah. Okay. Sayang. Okay. Wush. Wush. Sampai macam tu sekali makan. Tak payah. Tak payah basuh lah ya pinggan tu ya. Alhamdulillah. Happy husband. Happy oh. Apa nak cakap? Eat that. Nothing anak. Alhamdulillah. Yang penting perut suami happy. Dia pergi kerja happy. Dia balik happy. Ew. Alhamdulillah. Sebab tu kata kalau masak, tetap nak promote ya. Kuali Lumi Kukir ni sedap. Makanan bertambah-tambah. Sedap betul tak sayang? Haa.